Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Fatihah Shakira dari Jom Channel FB Live. Rentasan berita hari ini. Kepimpinan Amanah menolak permusuhan demi negara. Apa salahnya Amanah bertanding di Hulu Langat? Tuduhan Sarawak report, siapa yang gelabah? Terima kasih kerana sahkan DAP tidak boleh jadi kerajaan. Kepimpinan Amanah menolak permusuhan demi negara. Presiden Amanah senyap-senyap buat jamuan makan malam dengan bekas Perdana Menteri Tun Mahathir dan isterinya Tun Siti Asmah di rumah terasnya di Shah Alam. Apakah keistimewaan majlis makan malam yang ringkas itu? Ia istimewa bukan kerana berlaku pertukaran bilion ringgit dengan beberapa keping gambar atau dihidang dengan makanan yang ditempa daripada tukang masak terkenal. Seperti mana layanan yang diberikan kepada tetamunya yang lain, Mat Sabu memasak sendiri lauk pauk yang dihidangkan. Majlis yang ingin disempurnakan secara senyap-senyap itu menjadi kecoh sebentar kerana Tun Mahathir datang bersama pengiring kereta polis. Menurut cerita Muhammad sendiri, ramai yang menyangka beliau ditangkap lagi. Kekecohan itu bertukar gembira kerana tetamunya kali ini bukan datang untuk menahannya, tetapi untuk makan malam. Malahan kata Muhammad, jiran-jirannya antaranya anak muda sanggup menunggu di luar kerana ingin mengambil gambar bersama negarawan itu selepas makan malam. Dr. Mahathir pergi makan di rumah saya. Lebih 1,000,000 orang tu hijab 24 jam. Orang tengok. Sampai orang ada, saya tengok, lebih kurang 80% menyokong seronok. 20% perli, hentam macam-macam tu biasalah. Dia kisahnya saya nak cerita sikit. Belum orang nak tanya ni. Perenang negara dulu kan Malik Ridwan, Datuk Malik. Malik Maidin. Dia terjumpa saya semasa saya pergi melawat Yayasan Perdana Tun Mahathir. Dalam sembang-sembang dengan dia, dia kata, boleh tak Tun Mahathir pergi makan rumah Abang Mat? Saya kata, apa siapa? Tak boleh. Sebab kami dengar Abang Mat boleh masak. Saya kata, hey, rebus-rebus daging itu apa yang tak bolehnya? Saya pun balik rumah, beritahu isteri saya kat rumah. Kan Allah punya susah hati lah. Ni orang perempuan. Tun Mahathir 22 tahun Perdana Menteri nak mari rumah kita yang kecil, berselerak macam ni. Dia 2-3 hari tak senang tidur. Ni orang perempuan. Lepas tu saya kata, datang ni bukan ramai. Tun Mahathir, Tun Tuzi Asma, pengiring dia. Saya pun dah buat janji 27 hari bulan, akhirnya bersetuju. Saya tak beritahu kepada Salahuddin Ayub, saya beritahu ke Datuk Usyam, tak beritahu ke Anwar Tahir. Betul-betul private dinner, rahsia. 27 hari bulan, lebih kurang pukul 8:30, kita dah siap makanan dah. Isteri saya panggil dua orang pembantu lah, anak saudara dia. Dan seorang lagi, Cik Nam, dia asal Kelantan juga, dia ni jenis mulut ramah. Dia bolehlah sembang kot dengan tetamu. Tun Mahathir datang diiringi oleh kereta peronda, polis. Dia datang, meong, meong, meong lampu. Orang sebelah rumah saya keluar.
Dia kata Bamat kena tangkap pula. Sebab rumah saya bila polis datang, mesti tangkap lah. Dia orang kat keluar ramai-ramai nak tengok saya ditangkap oleh polis. Tengok-tengok keluar daripada kereta yang depan kereta polis tu, Tun Mahathir. Dah keluar dari sekalian, mereka pun kami dah masuk makan orang tunggu di luar ramai-ramai. Lepas tu Mahathir keluar, dia ambil gambar, seronok lah. Saya heran lah. Budak-budak yang umur 30 tahun ke bawah ni, yang bawa anak satu, anak dua, masa tu mak dia jadi Perdana Menteri, mereka budak-budak sekolah lagi. Tapi tengok Dr. Mahathir tu, dia macam frenzy. Allah Tun. Pakar PMI gambar, saya kata kalau begini keadaan sokongan anak muda kepada Tun Mahathir, memang UMNO royuk pelihara. Semasa berucap di ceramah perdana, Mahathir secara berjenaka berkata beliau menghantar Muhammad yang memiliki diploma dalam jurusan pemakanan untuk memperbaiki kemahiran memasaknya di Taiping. Dan luar biasa. Kerana saya dijemput oleh musuh saya, Tuan Haji Muhammad Sabu, Presiden Parti Amanah, untuk menyampaikan ucapan dan kepada Convention Parti Amanah. Saya masih teringat menghantar Tuan Haji Ahmad Sabu untuk belajar memasak di Taiping, dan dia diupah dengan 80 sen. Itu rate masa British dulu. Tun Mahathir memuji pemimpin amanah itu kerana menolak permusuhan lama yang menyedihkan. Muhammad Sabu pernah ditahan dua kali di bawah Akta Keselamatan dalam negeri ISA di bawah pentadbiran Tun Mahathir. Beliau ditahan semasa menjadi aktivis Dewan Pemuda PAS Pusat. Kali pertama beliau ditahan pada tahun 1984 hingga 1986 di atas tuduhan terlibat dalam gerakan pelampau. Selepas menghadapi penderaan siasatan selama 60 hari, beliau telah dibuang daerah ke Kuala Pilah, Negeri Sembilan dengan pergerakan terhad selama 2 tahun. Kali kedua beliau ditahan pada tahun 1987 hingga tahun 1989. Beliau ditahan bersama ramai anggota pembangkang daripada PAS dan DAP di bawah operasi lalang. Penahanan Muhammad Sabu menjadikan beliau lebih cekal dan beriltizam untuk menjatuhkan kezaliman UMNO Barisan Nasional. Oleh kerana itulah, beliau memiliki pengkagum dan pengikut tersendiri, sama ada tua mahupun muda, sehingga terpilih menjadi timbalan Presiden PAS mengalahkan calon aliran konservatif Datuk Nasharuddin Mat Isa pada tahun 2011. Pada tahun 2013, beliau berjaya mempertahankan kerusinya setelah ditentang dengan hebat oleh Ustaz Datuk Muhammad Amar Abdullah. Pada tahun 2015, beliau dikalahkan oleh Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man dalam pertandingan yang sengit sehingga dituduh sebagai calon yang DAP suka. Baru-baru ini, Tun Mahathir berkata beliau rela dipersalahkan atas penahanan lebih 100 aktivis, wartawan dan ahli politik pembangkang semasa operasi lalang. Beliau turut melahirkan rasa kesal bahawa sesetengah tahanan telah diseksa semasa penahanan mereka di bawah ISA. Namun ada di kalangan yang turut ditahan bersama Muhammad enggan memaafkan, ada juga yang melihat pakatan Muhammad dengan Tun Mahathir ini sesuatu yang pelik. Namun melihat sikap Muhammad, sebenarnya beliau telah mempamerkan kematangan berpolitik yang mungkin kurang atau tidak ada pada aktivis politik yang masih suka menyimpan dendam lampau. Kesanggupan Muhammad mengerepikan sengketa lama dengan Tun Mahathir demi membawa Malaysia kembali ke landasan yang benar adalah selaras dengan seruan Islam supaya sentiasa membawa manusia ke arah kebaikan. Atas premis itu, beliau memimpin Parti Amanah Negara sebagai parti berasaskan ideologi, bukan kemarahan sementara.
Kepimpinan Parti Amanah Negara yang beberapa pemimpinnya turut pernah ditahan seperti Khalid Samad, Dr. Hatta Ramli, Dr. Zulkifli dan lain-lain berbeza dari segi pendekatan ideologi berbanding dengan parti yang mengesampingkan Islam. Maknanya, Amanah mempromosi gaya kepimpinan yang menunjukkan persahabatan, saling mempercayai, hormat-menghormati kemesraan dan hubungan baik sesama manusia tidak kira bangsa, kaum atau agama. Islam rahmat untuk sekalian alam, rahmatan lil alamin. Itulah yang diperjuangkan oleh Amanah. Apa salahnya Amanah bertanding di Hulu Langat? Pada pilihan raya umum ke-13 yang lepas, PAS memenangi 4 kerusi parlimen. Namun, 3 daripadanya iaitu Ahli Parlimen Shah Alam, Kota Raja dan Sepang telah menyeberang ke Parti Amanah Negara, Amanah. Hanya Hulu Langat yang masih kekal dipegang oleh PAS. Kawasan tersebut telah dimenangi sebanyak 2 kali oleh ahli PAS, Cik Rosli Cik Mat. Pada pilihan raya umum ke-13 lalu, beliau memenangi kerusi tersebut dengan kelebihan 17,267 undi. Beliau mendapat 64,127 undi mengalahkan calon UMNO Azhariza Muhammad Noh yang mendapat 46,860 undi. Komponen pengundi mengikut kaum bagi kawasan tersebut ialah Melayu 53%, Cina 34% dan India 11%. Terdapat sejumlah 1,335 undi rosak. Berpandukan statistik pada pilihan raya umum ke-13, sekali pandang kita sudah tahu bahawa calon PAS tersebut menang atas sokongan kaum Cina dan mungkin juga India. Siapa yang akan bertanding di Hulu Selangor? Berdasarkan ucapan pengerusi Amanah Selangor IR Izham Hashim pada konvensyen Amanah Selangor baru-baru ini, Amanah akan menurunkan calon-calon nasional yang hebat untuk bertarung di Selangor. Antara nama-nama yang disebut untuk bertanding di Selangor termasuk Presiden Amanah Muhammad Sabu dan Naib Presiden Amanah Ustaz Hasanuddin Muhammad Yunus. Bagi tujuan meningkatkan kekuatan Amanah dan pengantarapan di Selangor, sukacita saya umumkan di hari ini bahawa Amanah Selangor akan menurunkan nama-nama besar pimpinan nasional sebagai calon di Parlimen dan DUN di Selangor. Yeah. Antara mereka yang akan bertanding di Selangor, insyaAllah termasuk Presiden Amanah Tuan Haji Muhammad Sabu, Naib Presiden Ustaz Hasanuddin Umar Yunus, Pengarah Komunikasi Wabi Khalid Samad, Pengarah Strategi Dr. Zulkifli Ahmad, Ketua Awan Nasional Hanifah Maidin, dan mereka akan digandingkan dengan pimpinan Amanah Selangor yang lain termasuk antaranya Yang Berhormat Sahari Sungit dan Wabi Hasnul Baharudin, serta ramai lagi nama-nama hebat yang akan kita umumkan kemudian kelak. Dalam arti kata lain, nama saya tak sebut ya? Dalam arti kata lain, Amanah Selangor committed menawarkan yang terbaik melalui Pakatan Harapan kepada rakyat Selangor bagi menjamin kesinambungan Kerajaan Pakatan Harapan Selangor dan juga Kerajaan Baru Pakatan Harapan Putrajaya. Itu cadangan. Cadangan Selangor lah. Ya. Kami akan bincang di peringkat nasional. Mungkin negeri lain juga minta saya ke sana. Jadi kita akan bincang. Keputusan akhir diketahui bila kita buat keputusan. Dia Amanah ni dia ada mekanisme menetapkan calon dan nanti. Sekarang ni masih di peringkat negeri mencadangkan 3 nama. Nanti bila kita siap, kita akan serah pada nasional. Jadi keputusan di peringkat nasional. 3 nama tu untuk setiap kerusi? Setiap kerusi. Sebab kita masih dalam proses bincangan kerusi. Jadi kita tak boleh nak dedahkan dulu. Kerusi pun belum selesai. Walaupun dimaklumkan dah hampir selesai parlimen. Tapi setakat mana serius Selangor nak bermak tanding Selangor? Oh, very serious. Sangat serius ke? Tidak takkan pengerusi nak announce kan? Yeah. Ini mesti okay. Sangat serius. Belum pun hari pernamaan calon, Ustaz Hasanuddin telah diserang oleh mereka yang fobia terhadap ikram. Sebuah NGO Islam yang pernah dipimpin oleh beliau sebagai timbalan presiden. Mereka membenci dan mempunyai amarah yang mendalam terhadap ikram dan setiap yang mempunyai kaitan dengan ikram atau ikram fobia, kata Muammar Qaddafi, pengarah komunikasi Pemuda Amanah Terengganu.
Pembenci Ikram mendakwa Amanah memerlukan kelulusan DAP untuk bertanding di mana-mana. Mungkin mereka lupa bahawa kemenangan PAS di Selangor pada pilihan raya umum ke-13 lalu adalah kerana sokongan pengundi bukan Melayu yang sokong DAP. Jangan kata hulu langat, semua kerusi yang PAS menang di Selangor adalah bantuan undi Cina non-Muslim, kata Muammar dalam Facebooknya. UMNO dan PAS ditolak pengundi bukan Melayu. Dengan mewujudkan PPBM, penyokongnya akan memecahkan undi Melayu yang dahulu dikuasai UMNO. Menurut Hasanuddin, rakyat bukan menentang Islam atau ulama. Rakyat mahu mereka yang memegang amanah sebagai wakil rakyat, juruaudit, penyiasat, peguam atau pendakwa raya menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya. Saya simpati kepada anda semua yang sering dituduh kaki ponting, tak hadir kerana kerap tak sihat, tak berhujah atau berdebat lalu anda digelar pasu bunga. Rakyat mahukan ahli parlimen yang berani, sedia ambil peluang dan ada kemampuan untuk berhujah, ujarnya dalam satu kenyataan. Justru biarlah rakyat pilih ahli parlimen atau ahli Dewan Undangan Negeri yang dipercayai dapat membawa negara ini ke arah bebas rasuah. Jangan salahkan amanah kerana ingin menawan hati sebahagian pengundi Melayu. Tiga penjuru atau lebih bukan pilihan amanah atau Pakatan Harapan. PAS yang enggan bekerjasama dengan Pakatan Harapan kerana bencinya kepada amanah dan DAP. Juga tidak ada parti yang boleh dipaksa supaya tidak turut serta dalam pilihan raya umum. Rakyat yang bijak menolak politik adu domba, label-melabel dan ekstremisme. Sepatutnya bersainglah secara adil sebagaimana yang diamalkan dalam sistem demokrasi perwakilan. Tuduhan Sarawak Report, siapa yang gelabah? Ahli Parlimen Sepang Hanifah Maidin berkata M1 gelabah dengan pendedahan dari Claire Newcastle Brown dalam pernyataan pembelaannya ke atas saman Presiden PAS di London disebabkan namanya juga terpalit. Beliau berkata teknik atau taktik, orang yang gelabah kerana menanggung masalah atau beban ada pelbagai macam dan bentuk. Antara tekniknya adalah orang yang gelabah itu pula yang tuduh orang yang bikin dia gelabah itu sebenarnya yang telah gelabah. Inilah teknik M1, katanya dalam satu kenyataan. Menurut beliau, kenyataan bahawa Claire gelabah mungkin berjaya jika 95% rakyat negara ini bukan berfikiran waras. Beliau berkata demikian ketika mengulas kenyataan Perdana Menteri Datuk Najib Razak yang berkata bahawa banyak berita menular di media sosial yang mahu menjatuhkan kredibiliti beliau sebagai pemimpin negara. Saya tak bagi duit pada PAS sebab itu PAS saman Sarawak Report. Claire pun dah menggelabah. Tapi saya tak boleh komen kerana ia kes mahkamah, katanya lapor bernama 4 November 2017. Kegelabahan di kalangan pemimpin UMNO ini jelas apabila Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata askar cyber UMNO wajar bertindak lebih awal membalas dakwaan Sarawak Report yang mengaitkan PAS dengan dana RM90 juta yang dikaitkan dengan Datuk Seri Najib Razak. Kalau kita tak balas segera dan hanya menjawabnya 3 atau 4 bulan kemudian, tengok apa jadi apabila Datuk Ambiga Sri Nivasan menuduh PAS menerima dana RM90 juta daripada Perdana Menteri dan satu MDB. Apabila Sarawak Report dibawa ke mahkamah di United Kingdom, sekarang Ambiga tak mahu bercakap dan mendakwa apa yang dinyatakan itu cuma dua perenggan, katanya lapor Malaysia Kini 4 November 2017. Saman fitnah di Mahkamah Tinggi London terhadap Sarawak Report oleh PAS itu difailkan pada 21 April lalu. Dalam tuntutan balas terhadap saman tersebut, editornya Claire Newcastle Brown mendedahkan satu demi satu maklumat baru yang selama ini tidak diketahui ramai melalui dokumen yang dikemukakan di mahkamah. Claire mendakwa Datuk Sri Hadi Awang memfailkan saman itu bukan untuk melindungi imej sendiri, sebaliknya untuk melindungi reputasi dan tujuan politik PAS serta sekutu politiknya, Najib. Seorang peguam Syed Iskandar Syed Jaafar Al-Mazhar berkata, penafian Najib mengenai pemberian RM90 juta kepada PAS adalah sekadar kenyataan politik yang tidak akan mengubah prosiding mahkamah di London. Kenyataan Najib mengenai perbicaraan mahkamah antara dua individu tiada sebarang nilai
Ia sama seperti beliau bercakap kepada dinding, katanya kepada Free Malaysia Today 5 November 2017. Beliau berkata kenyataan itu hanya untuk melegakan penyokong Najib atau mengelirukan orang awam yang mudah terpedaya. Sheikh Iskandar seterusnya berpendapat Najib boleh mempertahankan diri dengan memfailkan saman terhadap Claire kerana memfitnahnya atau permohonan mencelah dalam kes saman berkenaan atau bersedia memberi keterangan sebagai saksi bagi pihak Hadi. Paling penting ialah keterangan Najib di mahkamah di mana kesahihan keterangannya boleh diperiksa dan diperiksa balas oleh peguam sebelum penghakiman dibuat. Menurutnya, Najib mendahuli keputusan mahkamah mengenai isu itu dengan mengkritik pembelaan Claire. Tetapi kenyataan penafian Najib sebelum prosiding menunjukkan beliau sedang mempertahankan diri. Terdahulu dalam satu kenyataan bertarikh 5 November 2017 dari Setiausaha Agong PAS Datuk Taqiyuddin Hassan menyebut bahawa Presiden PAS menafikan sekeras-keras semua dakwaan-dakwaan Claire Castle Brown dan telah pun mengarahkan peguamnya mengambil tindakan yang sewajarnya di mahkamah. Berdasarkan premis yang sama dengan Najib, penafian Hadi hanyalah kenyataan politik dan tidak membawa apa-apa nilai kepada perbicaraan mahkamah di London. Rakyat yang rasional tahu siapa yang sedang gelabah sekarang. Terima kasih kerana sahkan DAP tidak boleh jadi kerajaan. Pemimpin-pemimpin UMNO ke hulu ke hilir menjaja cerita rekaan bahawa DAP akan jadi pemerintah dan Lim Kit Siang jadi Perdana Menteri jika Pakatan Harapan menang. Bukan itu sahaja, pemimpin-pemimpin UMNO juga mengembling seluruh jentera-tentera cybernya menjaja cerita rekaan tersebut yang juga dikutip oleh sekutu barunya, PAS. Malahan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak turut menghurai keadaan yang dahsyat apabila DAP memerintah kerana kononnya DAP anti-Melayu dan anti-Islam. Dalam dunia politik, parti yang mendapat kerusi lebih di parlimen maka dialah yang akan menentukan hala tuju pakatan disertainya. Selepas dicongak parti-parti di sebelah sana, macam mana pun DAP yang akan menguasai mereka. Tak mungkin PKR, Amanah atau Parti Bunga kerana kerusi mereka lebih sedikit berbanding DAP. Cuba bayangkan jika bumi Malaysia ini dikuasai DAP, apa implikasinya? Ingat, boleh mengadu atau berteduh di bawah mereka. Di mana kita hendak meminta dan pada siapa hendak merayu? Katanya ketika berucap di hadapan lebih 23,000 hadirin pada majlis sepetang bersama Perdana Menteri di Parang Awam, Kuala Ketil, di Petik Utusan Malaysia bertarikh 18 Januari 2017. Perdana Menteri mengulangi kenyataannya ketika berucap di perjumpaan dengan peserta Konvensyen Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK dan Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung Persekutuan JKKK di Kuala Lumpur pada 22 Ogos lalu. Janganlah kita termakan dengan hasutan puak-puak yang satu lagi itu. Puak-puak satu lagi itu yang akan menjadi kuasa dominan puak satu lagi bukan muka-muka yang ditonjolkan, tapi parti DAP akan jadi kuasa mutlak dalam kumpulan satu lagi itu. Dan parti DAP tidak ada keutamaan untuk masyarakat luar bandar. Percayalah tuan-tuan. Najib berkata DAP tidak akan memberi keutamaan kepada masyarakat luar bandar. Katanya masa depan negara akan terjamin jika kerajaan yang ada dapat dikekalkan. Sudah tentu semua cerita itu masih segar dalam ingatan orang Melayu. Tetapi pada 5 November lalu ketika berucap di Perhimpunan Agong MCA di Ibu Pejabat Parti itu, Najib menukar ceritanya. Sambil mengajak masyarakat China supaya menyokong Barisan Nasional, beliau berkata, DAP tidak akan boleh menubuhkan kerajaan walaupun mereka menang banyak kerusi dalam pilihan raya umum ke-14. Beliau menegaskan pada pilihan raya umum yang lalu walaupun DAP menang tetapi tetap tidak boleh menubuhkan kerajaan. Mereka tidak boleh buat yang terbaik dari pilihan raya umum lepas, tak boleh. Termasuk jika mereka buat dengan baik pun, mereka tetap tak boleh takbir kerajaan, katanya. Najib membayangkan MCA akan mendapat jawatan kabinet yang lebih dan masyarakat China akan mendapat kelebihan jika parti itu menang 15 kerusi parlimen.
Kini MCA memiliki 3 jawatan kabinet. Walaupun parti itu hanya menyumbang 7 kerusi parlimen pada pilihan raya umum ke-13. The Chinese community, DAP cannot form the government. Reality, last election, dia menang besar pun, dia tak boleh tubuh kerajaan. Betul? They cannot do better than the last election. Cannot. Even if they do as good as the next election, they still cannot form the government. But the end result is that we have not the strongest representation in government as a result. I had to consider additional kursi untuk MCA dalam kabinet. Patutnya kalau 7 kursi ahli parlimen, you cannot have 3 ministers. You cannot. You shouldn't have. Maybe 1 minister. 7 kursi, takkan nak sampai 3. But we did it. We want to show that we listen to the needs of the Chinese community. Sementara itu, MCA yakin bahawa pengundi China akan kembali kepada Barisan Nasional dan DAP akan tumbang pada pilihan raya umum ke-14. Presidennya Liu Tionglai berkata DAP hanya bermain dengan politik, sedangkan MCA mendengar. Pada pilihan raya umum ke-13 2013, DAP bertanding 51 kerusi parlimen dan menang 38, sementara MCA mengalami kekalahan teruk dengan hanya menang 7 daripada 37 kerusi parlimen yang ditandinginya. Kenyataan MCA ini hanyalah gembar-gembur politik kosong. Kerana jika MCA menang 15 kerusi parlimen pun, DAP tetap masih memiliki 30 kerusi. Itu pun jika DAP yang dijangka bertanding sekitar 50 hingga 55 kerusi. Tidak menambah bilangan kerusi kerana mengalahkan gerakan MCA dan parti politik di Sabah dan Sarawak. DAP juga parti yang bukan komunis dan mendapat sokongan berbilang kaum di Malaysia, tidak seperti MCA yang bersifat perkauman. Terima kasih kepada Najib kerana menjelaskan kepada rakyat bahawa cerita DAP akan jadi Perdana Menteri dan akan mengetuai Kementerian Negara jika Pakatan Harapan menang adalah satu pembohongan semata-mata. Pakatan Harapan telah berkali-kali menafikan cerita karut UMNO Barisan Nasional dan tongkat barunya PAS. Tetapi pemimpin mereka tanpa segan silu terus menjajah cerita yang mereka tahu palsu itu. Kini rakyat sendiri menyaksikan sikap lidah bercabang pemimpin UMNO Barisan Nasional yang terdesak. Masihkah rakyat mahu menyerahkan kuasa kepada mereka? Sekian rentasan berita hari ini. Saya Nur Fatihah Syakira dari Jom Channel FB Live. Layari kami di Facebook di Jom Channel FB Live. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hmm.